Perkembangan banjir di Sarawak, seramai 716 mangsa daripada 157 keluarga ditempatkan di tiga pusat pemindahan di Bintulu. Manakala menurut jurucakap Majlis Keselamatan Negara MKN Sarawak, 14 mangsa daripada 6 keluarga lagi ditempatkan di sebuah pusat pemindahan di Miri. Di Sabah pula, satu-satunya pusat pemindahan banjir iaitu Dewan Baru Membakut ditutup pada 8 pagi tadi selepas tiga mangsa yang ditempatkan di pusat itu dibenarkan pulang. Jurucakap Bilik Gerakan Banjir Beaufort berkata cuaca baik hari ini membolehkan mereka pulang ke rumah masing-masing.